Boleh kada orang biasa mimpi bertemu Rasulullah, boleh hukum dia. Kerana rezeki untuk bertemu dengan Rasulullah ini rezeki kepada semua umat. Harus berlaku kepada siapa sahaja. Bahkan kadang-kadang berlaku kepada orang kafir. Orang fasik biasa, orang kafir kadang-kadang bermimpi temu Nabi tapi lepas pada mimpi masuk Islam lah. Tapi dia mimpi tu maksudnya kafir. Boleh berlaku, boleh berlaku benda lagu ni. Nah, kerana Nabi kata siapa dia bermimpi melihatku, berarti dia melihat benda yang betul. Maknanya betul lah, bukan salah, bukan khayal dia. Nah, tu maksud dia. Maka orang biasa kadang-kadang boleh mimpi temu Nabi. Kadang-kadang orang banyak berselawat, banyak ibadat tak mimpi temu Nabi. Mimpi temu Nabi benda lain. Nah,